Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Bismillahirrahmanirrahim Rabbishrahli sadri wa yasir li amri wahlul uqdatam nilisan yafqahu qawli Baik, sekali lagi berjumpa dengan Cikgu Hana dari SMK Puteri Sadong. Baik anak-anak, kita akan mengikuti teknik menjawab matematik SPM okey hari-hari matematik uh, seperti mana cikgu selalu ingatkan ya belajar norma baharu anda mampu asalkan anda mahu ya. baik pada hari ini kita akan membincangkan soalan uh, percubaan uh, kertas 2 negeri Johor 2020 untuk bahagian A ya. Okey, kita mulakan soalan yang pertama. Jadi anak-anak bersedia dengan soalan yang telah cikgu sediakan ya. Baik, soalan yang pertama nyatakan tiga ketaksamaan yang mewakili kawasan berlorek dalam rajah satu. Okey, soalan ini adalah soalan uh, rantau ketaksamaan. Okey, dalam kes ni anda telah diberikan uh, rantau yang berlorek. Tugas anda adalah anda perlu uh, menamakan atau menulis ya apakah dia tiga ketaksamaan yang mewakili rantau yang telah dilorekkan okey jadi di sini ya yang pertama kita lihat ya garis mana yang ada memotong paksi okey contoh yang pertama di sini okey garis y di sini ya pada paksi y okey ada satu garis potong pada paksi y selari dengan paksi x maknanya garis ni adalah y sama dengan something Okay, something tu ialah apa? Okey, kita pun rujuk pada paksi Y. Dia potong pada nilai 2. Jadi, nama garis tu adalah Y sama dengan 2. Okey, jadi kita lihat garis ni, uh, rantau tadi dilorekkan bahagian atas. Okey, menunjukkan kawasan lebih besar dan garis itu adalah garis penuh. Maka untuk markah pertama awak, awak tulis apa? Y lebih besar atau sama dengan 2. Okey, untuk yang kedua kita lihat pula ada garis okey yang memintas paksi x iaitu pada paksi y ya. Okey, paksi y ni memotong paksi x. Jadi dia memotong pada kosong. Itu kita namakan garis itu adalah x sama dengan kosong. Okey, x sama dengan kosong kita lihat dilorekkan sebelah kanan. Okey, X lebih sama dengan kosong tadi dilorotkan sebelah kanan menunjukkan lebih besar dan garis pada paksi Y ini adalah garis penuh. Sebab tu kita tulis X lebih besar atau sama dengan kosong. Okey, markah yang kedua. Baik, markah yang ketiga. Untuk markah yang ketiga, kita lihat ada satu garis condong yang garisnya putus-putus Okey. Dilorekkan di sebelah bawah. Okey. Sekarang ni problem dia, awak kena tentukan apa nama garis tu. Okey, sebagai panduan kita lihat dulu ada tak dia memotong pada paksi. Okey, again kita lihat dia potong pada paksi y pada nilai 4, maka pintasan y-nya adalah 4. Dia potong pada paksi x pada 4, maknanya pintasan x-nya adalah juga 4. Jadi berapa kecerunan ya? Satu setengah uh, pelajar eh, dia mengenal pasti kecerunan uh, yang condong ke kiri ini negatif. Jadi kita lihat je lah. Kalau potong sini empat, empat bahagi dengan empat, so satu. Eh? Negatif satu. Ataupun kita boleh gunakan rumus kecerunan iaitu negatif pintasan Y, empat. Bahagi dengan pintasan X, empat. So dapat negatif satu. C-nya tadi adalah empat. Jadi persamaan kita ialah negatif X tambah empat. Disebabkan garis tadi adalah garis putus-putus, maka ketaksamaan kita adalah lebih kecil sebab bilorikan di sebelah bawah. Okey, lebih kecil sahaja disebabkan garisnya adalah garis putus-putus tadi ya. Jadi lengkapnya y lebih kecil okey daripada negatif x tambah 4. Okey, completely tiga markah. Okey, seterusnya. Kita lihat pula soalan yang kedua. Eh. Okey, soalan yang kedua. Sempena cuti PKPB, Rina ingin membuat sebuah taman herba di laman rumahnya. Okey, R U V W ialah pelan laman rumahnya. Laman herba RST berbentuk segitiga. Okey, RST berbentuk segitiga. Diberi luas seluruh ruangan laman rumahnya ialah 20 meter persegi. Cari panjang dan lebar dalam meter seluruh laman rumahnya. Okey, jadi diingatkan seperti mana biasa ya. Apabila kita mendapat soalan yang berbentuk ayat panjang, maka kita keluarkan, kita gariskan, kita bulatkan points. Okey, penting dalam ayat tersebut ya. Jadi dalam uh, kes ni kita lihat dia sebenarnya nak cari minta kita cari panjang and lebar. Okey, rajah yang diberi laman ni berbentuk segi empat tepat, okey. So panjang, okey yang cikgu label kat sini panjang ialah 3x tambah 2. Lebarnya pula adalah x tambah 3. Okey. Jadi luas bagi segi empat ini yang diwakili oleh 20 meter persegi kita boleh wakilkan seperti yang di sebelah ni. Okey, 3x tambah 2 panjang eh. Darab x tambah 3 samakan dengan 20. Okey. So jika kita mampu jika anak-anak boleh menulis ya garis yang pertama ini maka anda sebenarnya telah mampu untuk memperoleh markah yang pertama. Okey, seterusnya daripada persamaan ini, okey, okey ada dua kurungan. So macam biasa kita kembangkan. Okey, kembangkan sehingga memperoleh bentuk am 3x kuasa 2 tambah 11x tolak 14 sama dengan kosong. Markah yang kedua. Okey, seterusnya biasanya cikgu pesan ya untuk awak letak siap-siap kurungan ni. Okey, kita letak siap-siap sarang dia ni samakan dengan kosong. And then kita pun letak nilai yang kita nak cari ialah x. Okey. Kemudian kita pun tekan kalkulator seperti biasa. So kita dapat x sama dengan 1 dan x ialah negatif 14 per 3. Okey, next step barulah isi balik dalam sarang tadi. Okey, isi balik dalam kurungan tadi. X sama dengan 1 means that terbalikkan X negatif 1. Okey. X ialah negatif 14 per 3. So per 3 di sini bahagi maka dia adalah jadi kali. 3 kali X. 3X negatif 14 jadi positif 14. Okey. So final tulis balik panjang ialah 5. Dan lebar adalah 4 untuk markah yang kelima. 5. Okey lengkap untuk soalan yang kedua. Okey, seterusnya kita pergi kepada soalan yang ketiga. Eh. Okey, di sini dinyatakan eh, keadaan matriks tidak dibenarkan untuk menjawab soalan ini. Okey, Zaida mempunyai P keping duit shilling dan Wan mempunyai Q keping duit shilling. Jika Zaida telah memberikan 20 keping duit shilling kepada Wan, maka bilangan duit shilling mereka menjadi sama banyak. Okey jadi ini adalah poin pertama daripada maklumat ayat ini ya. Okey di mana dia cerita tentang Zaida. Zaida tadi adalah P ya okey. Dia memberi, memberi maksudnya kena tolak. Okey ya. Dia tolak 20 maka 1 Q pula menerima 20 ya. Okey jika 1 memberikan 50 keping duit shilling kepada Zaida maka mereka dapati nisbah duit shilling Zaida kepada 1 adalah 3 kepada 2 cari bilangan keping shilling P dan shilling Q. Okey. Jadi kita lihat cara penyelesaian ya. Okey, seperti mana pertama tadi yang kita gariskan ya telah memberikan 20 keping duit shilling kepada Wan. Maka P tadi dia bagi. Bila bagi kena tolak. Maka terima Q kena terima jadi Q tambah 20. Okey, kita susun. Okey, kita susun persamaan ini. So, dia jadi P Okey, alih Q, tolak Q sama dengan 20. Okey, negatif 20 alih ke kanan dapat 40. Okey, 20 tambah 20, 40. So, you got one mark. Okey, the first K mark. Okey, yang kedua ialah berdasarkan maklumat ni, eh, jika Wan memberikan 50 keping duit shilling. Q, eh, Q bagi 50. Jadi, tolak 50. Maka, P akan terima 50. Okey, dapati shilling dia tadi adalah nisbah 3 kepada 2. 3 kepada 2, maka kita letakkan je lah. Okey, 3, okey, this one, 2. So, ibarat kita macam silangkan ya. Okey, lepas tu next step ialah kita darab. Okey, darab masuk di sini, okey, kembangkan 3 kali Q, 3 kali 50. So, 3Q tolak 150 sama dengan 2 kali P, 2P, 2 kali 50, 100. Okay, so you susun semula di sini dalam bentuk P, Q dan number tadi. ya. Okay, jadi di sini boleh sahaja ya, asalkan bentuk yang setara, so you dapat markah yang kedua. Okay, next step you just masukkan dalam kalkulator seperti mana biasa dalam unknown ya. Okey ada dua unknown di sini P and Q. And then you dapat P 370 dan Q adalah 330. Okey the last mark untuk total 4 marks. Okey. Next soalan yang seterusnya. Okey rajah 3 menunjukkan sebuah prisma tegak dengan tapak segi empat sama mengufuk PQRS. Okey. Tapak segi empat sama, so cikgu tandakan PQRS tanda sama sebab di sini ditandakan 10 kita understood yang lain juga adalah 10. Okey. Trapezium PQUT ialah keratan rentas seragam prisma itu. Permukaan segi empat tepat QRVU adalah condong. Okey QRVU adalah condong eh. Okey soalan A namakan sudut di antara satah TRW dengan satah mencancang PSWT dan yang kedua hitung sudut antara dua satah yang kita cari yang kita tentukan di A tadi untuk tiga markah. Jadi against untuk soalan ni biasanya kita akan guna kaedah won Okay, which one is nearest? Okay, kita lihat kepada. Okay, kita tandakan TRW dan PSWT. Lukiskan tiga peta. Okay, kemudian kita lihat ya antara TRW PSWT. Okay, yang sama adalah W dan T. Okay, jadi tinggal R maka R akan jadi the first box. Untuk kotak yang kedua kita lihat antara W dan T. Okey, mana yang lebih dekat? Ya? Mana yang lebih dekat antara W dan T yang dekat dengan R? So, W lebih dekat. And then untuk di bawah kotak yang ketiga antara P dengan S, mana yang dekat dengan R? Kita dapati S lebih dekat dengan R. Maka sudut tadi adalah RWS atau SWR pulang eh untuk maka yang pertama. Untuk soalan B, okey macam mana selesai soalan B? Okey kita buat lakaran segitiga, okey ikut awak nak lukis lagu mana pun. Okey asalkan you dapat membentuk segitiga bersudut tegak eh. Okey cikgu ikut uh, macam rajah eh misalnya kita lihat eh rajah di sini okey di sini ya eh? R, W, S. Jadi cikgu buat bentuk segitiga pun macam ni. Eh? Tapi sebenarnya tak ada masalah. As long as kita mengambil nilai yang tepat. Okey jadi kita tandakan okey di sini sudut yang kita nak cari pada w okey cikgu tandakan teta di sini alright so seperti mana cikgu ingatkan selalu eh okey apabila kita nak mencari sudut pada right angle triangle ni we always try with tangent first kita selalu cuba dengan tangent terlebih dahulu okey apa dia tangent toa which is opposite kita per dengan adjacent okey so kita pun check ada tak nilai opposite bagi teta dan ada tak nilai uh, adjacent bagi theta okey yes ada iaitu opposite nya adalah 10 and then adjacent nya ada a uh, 8 okey jadi di sini theta kita adalah shift tan kenapa shift sebab kita nak cari sudut okey 8 per 10 so kita tekan calculator you akan dapat 51.34 K1N1. Completely to the markah. Okay, next. Soalan yang kelima. Okay, soalan yang kelima. Kita lihat soalan garis lurus. Okay, diberi persamaan bagi satu garis lurus adalah 5X tolak 3Y tambah 15 sama dengan kosong. Jawab soalan di bawah. Okay, soalan A. Nyatakan kecerunan. Iaitu nilai M. Eh. Soalan B. Cari pintasan Y. Iaitu nilai C. Okay. Apabila kita melihat soalan yang macam ni eh, okay. Awak dapati persamaan yang diberi ni 5x tolak 3y tambah 15 sama dengan kosong Sebenarnya tidak memberi apa-apa maksud Selagi mana anda tidak menyusun dia kepada bentuk A So you have to re, uh, arrange terlebih dahulu eh. Uh, you have to arrange kepada y equals to mx plus c So kita susun Alright so di sini Y kita adalah negatif 3Y negatif. So cikgu alis sebelah kanan jadikan dia positif 3Y. And then yang lain salin 5X tambah 15. And then di sini 3Y. Kita tak say 3 ni. Okay, jadikan single. Single Y means that you kena bahagikan dengan 3. So 5 bahagi 3, 53X. 15 bahagi 3 dapat 5. Maka di sini kita tahu bahawa yang duduk di sebelah X ni adalah nilai M dan 5, positif 5 adalah nilai C. Maka kita berjaya menjawab dua soalan tadi directly berdasarkan langkah kita tadi kita menyusun persamaan yang diberi kepada bentuk am sahaja. Jadi soalan A, M sama dengan 5 per 3, satu markah. Soalan B, C sama dengan 5, 1 markah. Okey, untuk yang seterusnya adalah kita nak mencari persamaan yang melalui titik negatif 3, 9. So, your next step, jadikan Y sama dengan MX tambah C sebagai persamaan bentuk arm. And then, your first job is you gantikan negatif 3 dan 9 dalam persamaan tersebut and gunakan M yang sama sebab maklumat tadi dia menggunakan garis yang sama iaitu garis yang selari ya. Okey garis yang selari maksudnya M yang sama iaitu 5 per 3. So gantikan 9 sama dengan 5 per 3 and then X ialah negatif 3 tambah C. Okey, P1 K1 eh. Maknanya dua markah di sini. You menggantikan nilai M yang betul, you menggantikan nilai nilai X dan nilai Y yang betul dalam Y sama dengan MX sama C. And then cicah saja, so you dapat C ialah 14. Don't forget to write back your equation Y sama dengan 5 per 3X tambah 14 and 1. So completely 5 markah. Okey. Next seterusnya. Again, okay. syarikat A menghantar 4 kotak bersaiz L iaitu 1 kg dan 5 kotak bersaiz M iaitu 500 g ke Brunei menggunakan pos antarabangsa dengan bayaran RM330. Okey, itu syarikat A. Syarikat B pula menghantar tujuh kotak bersaiz L dengan berat yang sama dan sepuluh kotak bersaiz M dengan berat yang sama dengan bayaran RM615. Dengan menganggap X ialah kos untuk menghantar kotak bersaiz L dan Y ialah kos untuk menghantar kotak bersaiz M, cari nilai X dan Y dengan menggunakan kaedah matriks untuk lima markah. Okay, so we check ya macam mana kita nak menyelesaikan soalan ni so your first step ialah okey tadi kita dah gariskan ya untuk syarikat A empat kotak L L tadi adalah x okey lima kotak ah bersaiz M iaitu y maka kita bentukkan persamaan linear dia di sini empat X tambah lima Y sama dengan tiga tiga kosong. So apabila you boleh menulis uh, the first equation dengan betul so you got one mark already. Okey persamaan yang kedua untuk syarikat B pula tujuh kotak bersaiz L. Tujuh X tambah sepuluh kotak bersaiz M sepuluh Y sama dengan kosnya enam satu lima. Okey, next step ialah kita kena tukarkan nombor tadi, okey, persamaan linear tadi kepada bentuk matriks. Okey, tukar pada bentuk matriks 4 5 7 dan 10. XY okey sama dengan 3 3 0 dan 6 1 5. Apabila anda dapat membentuk persamaan dalam bentuk matriks, you got one mark. Okey, for this step Okey, next step. Okey, teruskan matrix X, Y di sini. Okey, cikgu tandakan siap-siap di sini. Eh. Di sini adalah sebagai 4, 5, 7, 10 ini sebagai matrix A, B, C dan D. Okey, jika anda tak berapa mahir, rujuk sahaja formula di hadapan. Okey, which one is A, B, C and D? Okey, XY Y di sini adalah, okey, kita kena tulis matrix song song Okey, jadi satu per, A D tolak B C. Okey, penentunya A D 4 kali 10 tolak B kali C 5 darab dengan 7 eh. Ya. Okey, di sini ialah okey seperti mana kita selalu sebut dalam kelas tukar tempat A D. Okey, tukar tempat A D dan tukar tanda A Tukar tanda B, C. Tukar tempat A, D. Tukar tanda B, C tukar, tanda, tukar tempat A, D dan tukar tanda B, C. Okay, so tukar tempat. 10, 4. Tukar tanda B, C, negatif. Asal positif 5 jadi negatif 5. Asal positif 7 jadi negatif 7. Okay, and then salin balik matrix hujung 330. 6, 1, 5. So you got one mark for this step. Okay, next sama dengan 1 per 5. Okay, you boleh tulis balik di sini. Kita selesaikan baris yang pertama dulu. ya, Tulis siap-siap 10. Okay, darab dengan yang the first one 330 tambah negatif 5 darab dengan negatif 5 darab dengan okay, 615. Okay. And then you tulis siap-siap kat sini, salin balik 330 dalam bracket, tambah salin siap-siap 615 dalam bracket. Okay, next ambil baris yang kedua. Okay, tulis saja negatif 7 dan 4. Okay, actually dekat step di sini kita tak perlu kira pun. Okay, kita pun terus saja masukkan dalam kalkulator, masuk balik dalam unknown sini. So you check, your answer should be x equals 45. 45. And y equals 30. Y sama dengan 30. Okey. Okey, dapatlah kita 5 markah untuk soalan matrix. Okey. Next. Soalan yang seterusnya. Okey, sebuah syarikat pembuatan ais menghasilkan cube ais menggunakan bekas berbentuk kuboid seperti rajah 4. Okey, satu bekas silinder Okey tadi cuboid kita gariskan. Okey satu bekas silinder air yang telah dimasak dipindahkan di setiap bekas cuboid. Setiap seorang pekerja bertanggungjawab memindahkan air dengan satu bekas silinder dalam masa setengah jam ke dalam setiap bekas cuboid. Ukuran bekas okey ukuran bekas tersebut Uh, ukuran bekas silinder air dengan ketinggian 54 cm dan diameter bekas silinder ialah 30 cm. Hitungkan bilangan ais yang dapat dihasilkan dengan isi padu air dalam satu silinder. Bundarkan jawapan kepada dua angka bererti soalan nampak panjang eh tapi sebenarnya sangat mudah saja. Okey yang penting you cuba keluarkan dulu maklumat penting. Okey sebenarnya di sini adalah cube ice. Okey cube ice ni bentuk apa tadi? Bentuk cuboid. Okey apakah formula untuk mendapatkan isi padu cuboid? Okey so you just jot, uh, jot down. Okey isi padu cuboid ialah panjang kali lebar kali tinggi. Okey semua dah ada panjang lebar tinggi. Okey, next. Kemudian dia kata air dalam uh, silinder tadi eh ya. dengan ketinggian okey, kita jot down di sini. Tinggi silinder uh, okey sorry, silinder ialah pi j kuasa 2t. Okey, tingginya okey t-nya adalah 54. Okey. Kemudian diameter. Okey, di sini awak kena berhati-hati sebab maklumat yang diberi ialah diameter. So, kita akan guna formula menggunakan jejari. Jadi apakah hubungan diameter dengan jejari? So diameter okey dengan jejari dekat sini okey you tulis siap-siap J. J ialah setengah daripada D iaitu diameter. Jadi setengah daripada 30 adalah 15. Okey. Kat sini yang kena hati-hati sikit ya. Okey, hitungkan bilangan ais yang dapat dihasilkan. So, hitungkan bilangan ais maksudnya kita nak hasilkan beberapa cube tadi. So, macam mana nak buat persamaan dia? Ya? Okey. Jadi mudah saja ya? sebenarnya kita just tulis in one line. Okey. Isi padu bagi uh, silinder Air dalam silinder tadi pi 22/7 darab dengan 15 kuasa 2 darab dengan tinggi 54 you got one mark already untuk silinder sama dengan beberapa tadi kita gantikan dengan x okey a uh, beberapa cube ice tadi kan okey so cube ice adalah bentuk cuboid tadi eh 20 kali 12 kali 8 okey so next step cicah saja. So bila you cicah you dapat 19.88. Okay, you got another marks but soalan akhirnya di sini arahannya ialah Bundarkan jawapan kepada dua angka bererti. So, you bundarkan, you dapat 20 full. Empat markah. Okay, senang saja. Eh? Okay, seterusnya. Soalan yang ketujuh. Eh? Okay, lengkapkan ayat berikut dengan simbol sama dengan atau tidak sama dengan di ruang jawapan di dalam kotak yang disediakan untuk membentuk ha, di sini kena hati-hati ya dia ada dua satu ialah penyataan yang benar yang kedua adalah pernyataan yang palsu okey right kita tengok cara menjawabnya okey yang pertama di sini 4 tolak 6 okey dia nak jadikan benar ya 4 tolak 6 ialah negatif 2 negatif 2 sama tak dengan 2 tak sama so tak sama satu markah Okey, satu per dua tambah satu per tiga, you dapat berapa? Okey, sama penyebut. You dapat enam. So, di sini darab dengan tiga. Tiga tambah dua. Lima. Lima per enam. Sama tak dengan enam per lima? Tak sama. Jadi, untuk jadikan dia palsu, kita kena buat sama. Okey, another one mark. Okey, next. Soalan B. Nyatakan akas. Bagi pernyataan berikut, seterusnya tentukan sama ada akas itu benar atau palsu. Okey, akas eh seperti mana yang cikgu pesan ya. Cikgu pesan sok kalau akas maksudnya ke apa? Dia macam reverse eh converse. Okey, converse means you terbalikkan. Okey, terbalikkan maksudnya kalau asalnya jika P maka Q, so your akas become jika Q maka P. Terbalikkan saja. Cuma di sini dia dua markah eh. Satu you terbalikkan ayat implikasi tadi, yang kedua you kena nyatakan dia tu benar ataupun palsu. Okey, jadi akas kita jika Okey, ambil yang kedua eh, permintaan yang kedua jika k kuasa 2 besar dari 4, maka k kecil dari negatif 2. And then we have to check. Dia benar ke palsu? Okey, kita pun ganti. Kalau k kuasa 2 ni besar daripada 4, okey, adakah maka dia kata maka k tu adalah negatif 2. Okey, Adakah K tu lebih kecil daripada negatif 2? So for sure salah kan? Okey, Kita masukkan nilai sahaja. Eh? Masukkan saja nilai K tadi. Eh? Dan kena hati-hati. Biasanya sini bila dia K square eh? maksudnya nilai tadi tak semestinya negatif atau positif. Eh? Maknanya boleh saja nilai positif dan negatif. Eh? Dia tetap akan mendapat nilai positif kat sini. Eh? Okey, jadi bila kita gantikan tadi, kita dapat palsu lah. Okey, so dua markah di sini. And the last part ialah buat satu kesimpulan umum secara aruhan bagi pola berikut. Okey, your first step macam biasa, potong semua nombor sebelah kiri. Okey, then kita tengok polanya. Okey, satu per dua, tolak satu. Then, satu per empat, tolak satu 1 per 8 tolak 1. Okay, kalau kita perhatikan di sini, yang berubah adalah, okay, kita akan gantikan dengan N kan? Okay, kat sini 2. Lepas 2, 4. Lepas 4, 8. Right? Jadi maksudnya di situ yang berubah. Mula-mula 4, yang eh, mula-mula 2, then jadi 4, then jadi 8. Macam mana nak kaitkan? Ha, ah, okay. Jadi kat sini kita boleh kaitkan. 2, 4, 8 di sini ialah nak, nak dapat 2 ialah 2 kuasa 1. Nak dapat 4 ialah 2 kuasa 2. Nak dapat 8 adalah 2 kuasa 3. Jadi kita gantikan 1 per 2 yang berubah di sini gantikan dengan N. Okey tolak 1, your first mark and then di mana N sama dengan 1, 2 dan 3, comma, dot dot dot. Okay? so completely 6 markah. Okey. Seterusnya, soalan yang ke-8. Okey, syarikat A menghantar empat kotak. Baik, di sini sudah dibincangkan tadi. Ya? Okey. Untuk matriks tadi kita telah bincang. Okey, seterusnya. Baik, rajah 5 menunjukkan sukuan bulatan OQR dan sektor OST dengan pusat O. OPS adalah segitiga bersudut tegak. Okey, diberi bahawa OP sama dengan OS sama dengan 21 cm. Okey, maklumat yang dia bagi ni kita pun catat. OP sama dengan OS. OP tanda sama dengan OS. Kalau OP 21, maka kita tanda OS pun 21. Okey. Kemudian tadi dia bagi tahu sukuan bulatan OKR dan OST. OST ya berpusat di O. Maknanya OT juga 21 eh. Okey, kemudian lagi OPS adalah segitiga bersudut tegak. Okey, tandakan sudut tegak. Alright, lagi eh. OP sama dengan OS sama dengan 21. Okey, next lagi OP. Okey, nisbah OP kepada PQ. Nisbah OP kepada PQ adalah 3 kepada 1. Maksudnya di sini, kalau di sini 3 bahagian dapat 21, maknanya 3 kali 7, 21. Di sini 1 bahagian juga 1 kali 7, dapat di sini 7. Dengan kata lain, OP 21 mewakili 3 bahagian dan PQ mewakili satu bahagian adalah 7 cm. Okey. Apabila PQ adalah 7, maka automatically kita tahu bahawa SR juga adalah 7 sebab dia berada pada pusat yang sama. Jadi RO dan PQO adalah jejari ya. Yeah. Alright. So kita tandakan di sini ya yeah. semua sisi yang kita dah tahu yeah. Okey, jadi soalan di sini ialah Okey, dengan menggunakan pi ialah 22.7 hitung perimeter dalam cm bagi seluruh rajah. Okey. Sebelum tu cik, cikgu tu tak sebut tadi ya. Di sini ada maklumat segi tiga bersudut tegak tadi kita tandakan 90 dah. Okey, kat sini dia bagi 210 dekat bahagian luar sudut. Maka di sini kita boleh carilah berapa nilai sudut. Okey. SOT. Alright, 360 tolak 210 tolak dengan 90 so you got 60. Right? Jadi kita lihat macam mana nak cari perimeter. Untuk perimeter, don't forget you pastikan tak tertukar formula dia adalah sudut per dengan 360 tadi sebab sudut sektor mesti didarabkan dengan 2 pi J. Okey, mana kawasan 2 pi J ni? 2 pi J ni lah kawasan panjang lengkok yang cikgu tandakan bulat kosong di sini ya okey iaitu lengkok ST dan lengkok RQ. Okey. Jadi untuk mencari perimeter kita perimeter seluruh rajah kita cuma tambahkan semua sisi bahagian luar ni, okey, sisi yang straight dan juga sisi yang berlengkok. Okey, jadi cikgu ambil dulu semua nilai yang dah ada iaitu di sini 7 21 okey, 21 7. Cikgu tambahkan semua 7 tambah 21 tambah 21 tambah 7. So, kita dapat 56. Okey, tambah. Okay, your first bracket ialah ambil. Cikgu ambil hak ni. Eh. Okay, berapa sudut untuk lengkok ST ni? Okay, berapa sudut ni tadi? 60. So, 60 per 360. Darab dengan 2, darab dengan 22 per 7, darabkan dengan jejarinya 21. Okey, tambah. The last tepat ialah RQ. Okey, masih bulat kosong tadi sudutnya adalah 90. So 90 per 360 darab 2 darab pi darab jejarinya adalah 28. Okey, so your first mark, your first bracket tadi Okay, untuk lengkok ST and then tambahkan ke semua mesti ada 56 tambah your first bracket plus dengan another bracket so you got 1 2 2 so markah yang ketiga Okey. Untuk soalan B, cari luas okey kawasan yang berlorek. Okey, untuk luas kawasan berlorek, okey. Cuba you catatkan what is your idea. Alright. Untuk mencarikan luas kawasan berlorek di sini kita ada satu sektor besar ROQ and then satu sektor SOT. Okey. Kemudian ada satu segitiga yang tidak berlorik. Maknanya hak kita tak usil lah. Yang kita mesti tolak dia. So the first bracket ialah sektor yang besar. 90 per 360. Darab pi darab 28 kuasa 2. You got one mark already. Okay, you tambah dengan sektor kedua. 60 per 360 darab pi darab 21 kuasa 2. Okay, tolak dengan Okey, segi tiga. So, segi tiga adalah setengah kali tapak kali tinggi. So, setengah darab dua puluh satu, darab dua puluh satu. Another one mark. So, masuk sahaja nilai dalam kalkulator. So, you got the final answer should be enam, dua, enam point lima. Markah yang ketiga. So, completely enam markah. Alright. Okey, seterusnya. Soalan yang ke sepuluh. Rajah 6 menunjukkan tiga keping kad berlabel dengan huruf di dalam bakul dan bakul 1 dan empat keping kad berlabel dengan nombor di dalam bakul 2. Okey, dia ada tulis di sini air tebu eh dekat bakul 1 dan bakul 2. Okey, sekeping kad dipilih secara rawak daripada bakul 1 dan bakul 2. Bakul 1 ada 3, bakul 2 ada 4. So 3 kali 4 12. So ruang sampel kita nanti mesti ada 12 kesemuanya eh. Okey, senaraikan semua kesudahan peristiwa yang mungkin. Okey, so sebenarnya ada banyak kaedah saja, tapi yang mudahnya okey, antara yang mudah untuk mudah difahami oleh semua tahap pelajar, kita just buat table eh. Iaitu yang sebelah kiri kita letakkan air, and then yang sebelah atas letakkan tebu. And then bila ambil satu persatu eh dia ambil bakul satu and then bakul dua so cikgu ambil dulu bakul satu ambil bakul satu dapat a a dengan t bakul dua a dengan e a b a u okay. and then yang kalau yang the first one dapat i i t i e i b i u dan seterusnya di sini ya eh. Okey, jadi kita ada 4 kali 3, 12 kesemuanya. Ataupun uh, pelajar boleh juga membuat dalam bentuk set. Okey, A, T, A, E dan sebagainya. Okay, terpulang. Eh. Okey, soalan B1. Okey, seterusnya cari kebarang kalian bahawa kedua-dua kad yang dipilih adalah konsonan. Okey, kedua-duanya mesti konsonan. Okey, konsonan di sini ada ada berapa? Ada R, T dan B sahaja RTB. Ya? R T B So cari mana yang dua-duanya adalah konsonan So ada dua sahaja iaitu R T dan R B Jadi dua per dua belas Okay the last one Sekurang-kurangnya satu kad berhuruf vokal dipilih Apa maksud sekurang-kurangnya satu kad Sekurang-kurangnya satu kad berhuruf vokal dipilih Maknanya asalkan ada satu huruf vokal pun tak apa Boleh tak lebih? Boleh Okey, kalau kedua-duanya vokal boleh? Boleh. Okey, jadi maksudnya dalam kes ni tadi kita ada dua yang uh, kedua-dua consonant so yang lain yang lain adalah memenuhi syarat yang kedua lah. Jadi baki tadi ada 10 per 12. Okey. Selesai untuk 6 markah. Okey, seterusnya soalan akhir untuk bahagian A. Syahmi dan Haris masing-masing memandu kereta eh, dari bandar Okey daripada P ke mana Q mengikut lemburaya yang sama. Rajah 71 okey menunjukkan graf jarak masa bagi perjalanan Syahmi. So cikgu catatkan sini hak ni adalah Syahmi, graf Syahmi iaitu graf jarak masa. Dan a uh, 72 adalah menunjukkan graf laju masa bagi perjalanan Haris. So this one is graf Haris ya. Yeah. Okey. Untuk graf laju, laju masa seperti mana biasa cikgu selalu ingatkan catatkan di sini jarak Okey jarak adalah luas di bawah graf maksudnya kita kena cari luas di bawah graf eh bentuk apa graf tu itulah yang mewakili jarak eh okey soalan A nyatakan tempoh masa dalam minit kereta Syahmi berhenti okey so rujuk pada graf Syahmi berapa lama dia berhenti so check yang berhenti di sini yang berdata. so berapa minit 30 minit okey so 30 minit okey 30 30 one mark Okay, next second. Diberi Syahmi memandu keretanya dengan laju. Okey, laju ialah M tadi ya. Okey, biasa kita gunakan dalam tempoh 80 minit terakhir. Hitung nilai T. Okey, jadi Syahmi kita rujuk pada graf jarak masa. Alright. 80 minit yang terakhir maksudnya 160 tolak 80. So, this is your graph. Uh, graf ni eh. Ya. Jadi disebabkan nilai yang dibagi adalah laju, laju adalah kecerunan. Jadi kita namakan cari dua koordinatnya. Okey, your first koordinat here ialah 80 t and second koordinat di sini ialah 160 180. Okey. Jadi kita cuma gantikan saja eh. Okey, 100 y2 tolak y1 180 tolak t per 160 tolak 80. Okey, tetapi di sini kena ingat okey yang mana laju yang diberi adalah dalam kilometer jam sedangkan masa yang diberi adalah dalam minit jadi don't forget you have to divide by 60 bagi dengan 60 okey so samakan dengan 82.5 you got one mark and then cicah saja dapatlah nilai d adalah 72 markah mudah saja kan okey seterusnya bahagian c pula okey the last part okey hitungkan nilai t Okey, hitung nilai T. Kita pun cek T duduk kat mana. Oh, T duduk dekat graf haris. Okey, jadi kita kena menyelesaikan soalan graf laju masa. Macam mana kita nak kaitkan nilai T dengan maklumat yang ada pada soalan ni? Okey, jadi nilai T ni adalah masa. Okay, T adalah masa dalam jam eh, bagi Haris dan di sini ditunjukkan okay, graf Haris okay, di sini adalah jumlah jaraknya okay, jumlah jaraknya okay, berapa jarak yang dilalui oleh Haris disebabkan mereka menggunakan uh, jarak yang sama tadi eh, jarak yang sama cuma graf saja yang berbeza di sini jadi jumlah jarak bagi Syahmi adalah sama dengan jarak bagi Haris okay, iaitu 100 80 km. Okey, so macam mana kita nak kaitkan dengan T ni? Okey, jadi kita carilah jumlah jarak. Apa dia jumlah jarak tadi? Jarak ialah luas di bawah graf. Jadi di sini cikgu cuba lakarkan. Okey, dua bentuk graf. Yang pertama ialah cikgu ambil bentuk trapezium A. E, Okey, yang warna oranye. Okey, dengan segitiga B. Okey, jika anak-anak ada pelajar yang suka ambil satu persatu pun boleh ya. Segi tiga yang kecil ni, and then segi empat, and then another segi tiga. Okey, ada tiga lah. Okey, persamaan ni. boleh juga ya, tak ada masalah. Okey, jadi sini cikgu gabungkan di sini sebagai uh, yang pertama adalah trapezium A. Okey, trapezium A cuma kena hati-hati di sikit kat sini setengah okey darab dengan okey kenal pasti dulu dua, dua dua garis yang selari itu yang mana satu eh bila kita nak menyelesaikan luas trapezium so you have to check with dua garis yang selari okey sini cikgu tandakan dua garis selari okey this one is t alright yang atas ni ialah yang kanan tolak kiri jadi t tolak 0.3 Dua garis yang selari mesti ditambahkan. Jadi, T tambah T tolak 0.3. Okey, tutup kurungan. Okey, tutup kurungan yang keseluruhannya and then darabkan dengan tinggi dia. 90. Settle untuk your first mark. Okey, tambah dengan, okey tambah, okey segi 3. Okey, segi 3 adalah setengah kali tapak. Tapaknya adalah Tapak dan tinggi tertukar tak ada masalah. Ambil sini 90 untuk single numbers. Eh? 90. And then di sini adalah yang kanan 2.5 tolak yang kiri. T. So setengah darab 90 darab dengan 2.5 tolak T. And then you put in big bracket. Samakan dengan 180. Okay, you got 2 marks. K1, K1. And then cicah saja, So dapatlah your final answer. T sama dengan 1.8. Completely 6 markah. Okay. Tak susah mana kan? Okay. Eh? Baik, right. cikgu rasa itu sajalah okey perkongsian untuk bagaimana nak menjawab soalan matematik SPM kertas 2 bagi kertas trial Johor 2020. So cikgu ucapkan selamat maju jaya dan teruskan membuat latihan. Okey, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.